guys, assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, thank you sebab setia menanti kepada yang baru jumpa channel ni. Hai, nama kita Cik Siti. Sebenarnya ini adalah part ketiga untuk Eco Shop Haul kali ni. Okay, kalau korang belum tengok yang part 1, part 2, korang patut pergi tengok sekarang. Kita akan letak link dekat atas ataupun dekat bawah link. Okay, supaya korang tengok semua barang yang kita beli untuk haul kali ni. Okay, jangan lupa untuk tekan butang subscribe and like video ni. Okay, without further ado, let's start with the haul. Okay, ni ialah barang yang tak akhir yang kita beli daripada Eco Shop. Okay, kita rasa ni pun banyak juga barang dia. Okay, walaupun tak nampak sangat banyak. Okay, barang first yang kita beli ialah this one. Ni ialah barang kaca. Jajan! Ni ialah botol. Okay, botol minyak. Kita plan memang nak letak minyak lah sebab dia boleh tutup guys kat sini. Lepas tu dia boleh buka. Senang cara tutup dia, buka dia pun sangat senang. Korang just macam tekan je, dia buka. Okay, lepas tu tutup. Ha. Yang sebelum ni kita ada yang IKEA punya. Dia kena macam buka macam tu. Harga dia RM5 lebih. Tapi kita rasa yang ni lagi senang. Cuma keburukan dia, dia tak boleh isi banyak lah. Kita rasa ni isi padu dia lagi kurang daripada yang IKEA punya tu. Dia, sebab yang IKEA punya tu dia gemuk. Yang ni dia kurus walaupun dia tinggi. Tapi yang ni senang buka. Ha, tu je lah. Okay, RM2. So, 10 sen. Korang patut beli. Dia ada dua saiz. Yang ni besar. Ada yang kecil lagi sikit. Kalau in case korang ada minyak jagung ke minyak. Minyak apa lagi yang ada? Minyak jagung, minyak masak, minyak. Apa-apa minyak? Kalau korang jenis yang suka masak guna banyak minyak kan? Ha. Boleh try beli yang macam ni. RM2, 10 sen je guys. Lepas tu korang label. Cantik korang punya dapur tu. Ha. Okay, next. Ialah... Jajan, pinggan. Guys, pinggan ni cantik gila. Korang tengok kan? Pattern dia, corak dia. Ada bintik-bintik tu. Ha, warna biru. Lepas tu kita beli set dengan mangkuk dia sekali. Cik, cantiknya. Ya Allah, warna biru guys. RM2.10. Korang ha, tengok ni. Ha. Kalau korang masak Maggi, senang tutup. Sebab kalau masak Maggi kan, kena tutup kan. Baru dia cepat masak. So, satu set macam ni baru RM4.20. Cantik guys, tengok corak dia. Nampak tak? Macam bintik-bintik gitu. Haa, bintik-bintik. Satu set. Ada banyak lagi. Ada corak bunga-bunga, ada corak daun. Dekat kedai Eco Shop tu korang patut pergi tengok. Okay, kita minat juga beli pinggan mangkuk dekat kedai Eco Shop. Sebab kita suka yang plastik sebenarnya. Sebab senang. Kalau jatuh pun tak pecah. Haa, macam tu. Kalau pecah pun, alah RM2 pusing. Haa, macam tu lah. Okay. Next item yang kita beli ialah jajan. Yang ni, ni dalam haul part tu ada warna turquoise. Ni kita boleh jumpa yang warna pink. Ni. Okay, ni warna turquoise dia. So, cantik guys, berbaloi gila. Yang ni kita punya, yang ni adik kita punya. Kita buka yang dia punya. Sorry. Okay. Next item ialah this one. Chat. Ni nak buat DIY. Kita beli dua. Warna putih dengan warna hitam. Buat DIY dekat rumah family kita ni. Kita tak ada bawa balik barang-barang DIY. So, terpaksa beli dekat sini. Okay? Dua. Next item yang kita beli ialah gelas. Gelas bunny guys. Somel gila ni. RM2. 10 sen je. Plastik. Lepas tu dekat atas je macam ada macam riband. Nampak tak? Comelnya. Kalau anak korang kecil-kecil, korang beli yang macam ni je. Sebab diorang kan macam senang mengamuk kan. Mengamuk je baling gelas. Mengamuk je baling gelas. Paling ringan. Paling sedih. So bagi yang macam ni je. Bagi yang plastik. Ni adik kita punya. Dia duduk asrama. So, satu set lah ni kot. Dia suka warna biru. So, okay, next item yang kita beli ialah jajan. Ni yang kita punya. Pasu guys, comel gila. Dia macam eyelash. Eyelash. Okay, ni tak ada lubang pasu ni. Kalau korang nak tanam bunga hidup, kita tak tahu sangat boleh ke tak sebab tak ada lubang kan. Dia tak keringkan air dekat dalam. Tapi kalau korang letak batu-batu baru tanah semua, kita rasa boleh je. Okay,
ikut kemahiran korang. Okay, size dia 10.5 darab 10.5 darab 8.5 cm. Dia tak adalah besar sangat. Dia lebih kurang macam gelas je, tapi dia pasu yang comel. Dia ada warna putih je. Ada lagi banyak pasu dekat Eco Shop yang kaca-kaca, tapi kita suka yang ni, kita ambil yang ni satu. Okay, next item yang kita beli ialah this one. Ni marker warna silver, RM2.10 je. Okay, ada warna gold, ada warna hitam, ada warna putih. Guys, kedai Eco Shop ada jual benda macam ni guys. Tapi kita pernah beli juga sebelum ni benda ni. Kalau korang nak guna sekali dua ataupun tak perlukan apa, ingat banyak macam nak buat untuk satu event je ke apa, korang bolehlah beli yang ni sebab dia murah kan, jimat. Tapi kalau korang untuk jangka masa yang panjang, kita tak recommend korang pakai yang ni sebab dia tak tahan lama. Baik korang beli yang outline yang jenama mahal tu untuk jangka masa yang panjang. Dia mudah kering. Lepas tu dawat dia tak banyak sangat. Tapi kalau korang nak guna sikit-sikit je, boleh, boleh, boleh. Jimat, jimat. Okay, next item ialah tali ni untuk DIY juga. Tengok, dekat rumah kita sebenarnya ada benda lah ni guys, tapi dekat rumah ni tak ada. Tapi kita nak buat DIY, ha, kita kena beli. Nasib baik dia RM2.10 je, ha. Okay, so dia ni satu. Next item yang kita beli ialah ni, mainan Sofia. Mainan lagi, ha. Banyak mainan dia. Entah ayah dia baby. Okay, tada. Dia macam spring punya, spring tengok ni, ha. Dia boleh buat mainan, ataupun kalau korang tak nak buat mainan, nak buat tempat letak alat tulis pun boleh. Tengok tu contoh dia buat tu. Tapi cantik gila guys sebab dia rainbow. Okay, ni first time kita, dah selama ni kita pernah nampak, tapi first time kita nak beli benda-benda alah macam ni. Okay, so mainan lah. Dulu pernah beli juga masa dia mula-mula timbul. Benda lah ni mahal gila guys, RM10. Ni RM2.10 je, besar kot lah. Macam wah. Okay, ni. Okay, next item yang kita beli ialah ni, croissant. Croissant kita asyik hilang. Kita tak tahu mana croissant kita pergi. Sedangkan kita seorang je yang pakai tudung dekat dalam rumah tu, tapi still hilang. Ha. So, kita beli RM2.10, ada 8 guys. Okay, dan kita test dekat korang, tajam tak dia punya jarum. Kita test dekat tudung ni. Okay, okay je. Tengok eh. Tak ada tertarik ke apa kan? Tak ada kan? So kira okey lah, boleh lah. RM2.10, ada 8. Okay, dekat sini ada warna-warna. Warna merah ada, manik dia tu, nampak tak? Hijau, putih. Ada banyak lagi corak lain, korang patut pergi tengok lah dekat Eco Shop. Okay, next item yang kita beli ialah this one ni ialah coffee cup. Okay, siapa yang suka minum air kopi, guna sachet, yang malas nak keluar rumah ke, tak nak bawa gelas ke, korang patut beli benda lah ni. Senang gila, suka minum sebelum korang keluar rumah, nak breakfast tak sempat, tapi tak nak bawa gelas. Ataupun korang nak dekat tempat kerja tu kan, ha, tak ada pantry, tapi korang nak bawa air kopi korang sendiri. 3-in-1, korang letak je dalam gelas ni dekat sana, tempat kerja, korang just tambah air panas je. Ni. Kita beli dia, dia dalam dia ada 6-in-1. Kita nak buka sebenarnya ni, tapi tak boleh. Ni memang tak nak bagi aku buka ni. Ha, segam ke? Ha. Okey. Tengok ni corak dia. Ha. Macam nampak macam kopi mahal guys. Ha, orang cakap, "Oh, beli kopi kat mana tu?" Tapi dia tak ada label apa-apa lah. Ada bersabak apa-apa ya. Kosong. Okey, tapi okeylah. RM2.10 ada 6 kot. Ha. Tapi dia disposable lah sebab kertas kan. Cantik. Okey, next item yang kita beli lah ni. This one ni barang viral dia. Ha, tengok ni. Lampu pakai bateri. Tadi orang tu dah try, kena pakai 4 bateri A AA.
baru terang, tapi terang gila guys dia punya ni. Dia punya lampu memang terang, kita dah tengok tadi. Tak boleh nak tunjuk dekat korang pula sebab kita tak ada bateri, tak beli. Dekat rumah kita ada bateri. Okay, korang just tekan je macam ni, ha, dia akan nyala. Ha, macam tu. Push. Okay, next item yang kita beli ialah ni, ialah ni polish remover. Guys, ni adik kita punya rasanya. Ha, ni adik kita punya. Dia suka pakai nail polish yang tak remove tu kan, kalau time jirit ke apa kan, ha, nak pakai tak kisah kan, ha, so beli yang ni je, RM2.10, tak ada rasa macam bazirnya, ha, macam tu, ha, okay, RM2.10 je. Kita pernah beli, kita pernah rasanya, kita pernah buat haul tahun lepas, ha, kita beli benda ni guys, sampai sekarang tak guna lagi. Okay, next item yang kita beli ialah jajan. Ya Allah, kenapa aku tak nampak benda alah ni tadi? Ni adik kita punya. Okay, span dia lembut gila guys, tengok ni. Lepas tu dia ada tempat letak dia. Dia macam silikon. Ha, macam tu warna merah. Ada warna ke apa lagi? Nak ni. Pink. Ada warna pink. Tengok, kau tak ada satu je. Oh, tinggal satu ni je last guys. Dia cakap. Ada yang lain. So dia ambil lah. Tengok ni, lembut gila. Span dia, kita tak tahu dia meresap foundation ke tak, tapi ya, boleh lah nak try RM2.10 kan, baru-baru nak make up tu, boleh try. Okay, next item yang kita beli ialah ni, yang ni yang kakak kita punya. Kita dah ada buat masa part 2 ke part 1 haul yang ni, kita tunjuk ni macam mana bau dia. Lepas tu dia ada LED light. Okay, next item ialah ni, nail clipper. Nail clipper kita nak try kat sini, tajam tak? Oh, tajam ke? Okay ni, oh dia bunyi. Tengok, corak dia pineapple. Ha, tengok. Japan ni pihak punya. Okay, next item yang kita beli ialah jajang. Okay, ni oh double sided acrylic foam tape. Kita tak tahu yang siapa punya ni, siapa punya ni. Kakak kita punya rasanya. Ha, ni. Ni kalau beli kat luar mahal guys, sebab dia acrylic. Dia Luxina punya tape. Okay, ni RM2.10 je. Okay, next item yang kita beli ialah, okay, ni rasanya semua ni bukan barang kita. Barang adik kita ke barang kakak kita, tak sure. Dia beli blusher, lepas tu ni contour kot. Blusher juga ataupun contour pun boleh. Dia ada apa, glitter-glitter dekat dalam tu. Okay, nak buka ke? Yang dia punya, tak payah buka lah eh. Ha, ni. Okay, lepas tu ni ada untuk contour set. Lepas tu dia ada highlighter. Nampak tak? Ha, dia ada tunjuk cara-cara juga dekat depan ni. Ni brand MK Cosmetic. Yang ni. Yang ni pula blusher tadi. Ha, daripada Mel Cosmetic. Okay, next. Yang kita jumpa ni. Ni yang adik kita punya. Makeup brush punya. Ada glitter guys. Dalam ni nampak tak? Ada glitter ni. Ya Allah, warna pink pula tu. Woo! Comel ni. Oh, RM2 je. Ni daripada brand Elf. Famous lah kalau kedai RM2 brand ni. Kalau makeup ke. Ya sayang, sayang. Bagi dia, bagi dia. Oh, cepat lah. Pak aku ke tu? Bagi aku, tak pelak. Aku juga. Oh, ya ke? Dua kot. Okay, ni. Ha, tengok macam ni. Ha, okay, kita tak tahu berus dia daripada apa. Babi ke? Berus babi ke? Tapi dia tak ada tulis dekat sini. Okay, dekat sini dia tulis the brush is made up by nylon with infrared sterilization, provide unique function which can lose powder brush. Oh, yep pun beli. Okay, so yang ni bukan daripada berus babi ke, berus kinzei ke. Yang ni daripada nylon je, okay. Synthetic punya. Okay, so korang boleh guna dengan selamat lah. Lembut gila guys. Berus dia. Okay. Oh, ada lagi. Okay, last ialah ni sponge makeup. Ni adik kita punya. Oh, gini banyak. Dia ni ada tempat pemegang. So, yang ni pun kena basahkan biasanya. Kalau sponge-sponge nak pakai foundation, korang kena basuh dulu. Supaya dia macam lembut sikit lah. Ni kan dia macam keras kan. Kita tak tahulah ada ke orang pakai sponge tak basahkan dulu. Kita tak tahu, okay. Okay, tu sahaja haul kita untuk kali ni daripada Eco Shop. Kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe.
my channel. Okay, see you guys next time. My next video. Okay, bye-bye. Bye-bye.